Okay, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sekali lagi sama dengan saya Cikgu Abdullah di channel Matematik Tingkatan 5. Sambil-sambil tu awak dengar ajalah cerita eh. So GE. Okey, beres. So GE eh, maksudnya G darab dengan E. So kena tahulah G tu apa dia. G tu 4-3. 4-3. Darab dengan E. So E ni panjang E ni. 5, negatif 1, 0, negatif 4, 8, 7. So kena tahu. First kali matrik apa ni? Ni matrik berapa? 2. 1 darab 2. So matrik sini 2 darab 3. 2 darab 3. So jawapan dia mesti 1 kali 3. 1 kali 3. Mudah aje. 1 baris 3 lajur. 1 baris 3 lajur. Panjanglah jawapan dia. 9. Panjang sikitlah. So 4 darab dengan 5. 20 tambah 3 darab dengan negatif 4, negatif 12. Boleh? Boleh. Okey, untuk yang kedua, 4 darab negatif 1. So dekat sini, cikgu tak muatlah kat situ. Tak apalah cikgu cerita eh. Kat sini eh. 4 darab negatif 1, negatif 4. Tambah dengan. Dia mesti tambah eh. 3 darab 4. 3 darab 8. 20. 24. Okey. Untuk yang ketiga ni. Pakai warna lain lah. Warna biru lah. 4 darab kosong. 4 darab kosong. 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 Tambah 3 darab 7. 20. 21. So sekarang ni 3 bentuk matrik eh. Selesaikan dia. 20 tambah tolak jadi tolak. So 8. Matrik kedua 20. Matrik ketiga 20. 21. Ni jawapan dia. Boleh? Betul tak jawapan dia 1 kali 3? Betul. Ada yang request lagi ke? Betul. Betul eh. Banyak sangat ni. So 23 orang. Bagus kelas awak ni. Kelas awak ada berapa orang? 25. Ada 23. 25. Dua orang tak ada. Orang tak ada tu ada masalah apa tu? Tak tahu. Tak tahu. Awak takkan awak tak kontak kawan-kawan awak. Lepas kelas cikgu, kelas siapa pula? Ustaz. Kalau buat lama-lama. Ustaz Nazori. Oh, Ustaz okay. Abdullah dia. Ustaz Abdullah dia. Pendidikan Islam tu kan cikgu cakap. Kan? Bahasa Melayu mesti A sebab yang depan cikgu semua orang Melayu cakap Melayu hari-hari. Pendidikan Islam mesti A sebab orang Islam lah ke. Ada kapi pun sini ya. Semua Islam lah ke. Mesti A ya. Betul tak? Bahasa Inggeris pun mesti A lah. Sebab nak belajar, nak pergi jauh. Nak bersaing dengan orang dekat luar. Mesti okey lah English. English ni practice make perfect. Cik, sedap cerita. Hello. Hello. Tidur lah. Tidur belakang dah kan? Mesti amur sikit. Tidur lah. Hello. Dengar cikgu dengar. Ya cikgu. Dia kena ceramah tu dia senyap lalu dia. Tawaduk sikit. Aduh. Eh, bahasa Inggeris ni kan, cerita dulu sambil-sambil kan. Bahasa Inggeris ni benda yang sangat menarik ya. Lepas tu bahasa dia pun lembut kan. Contoh dia kan, awak masuk bilik air, awak tinggal tuala.
Kan? Kalau cakap Melayu macam mana? Mak, ambil tuala kejap. Ha. Betul tak? Kalau bahasa Inggeris, Mom, take my towel please. Oh, kan sedap bunyi. Betul tak aku cakap ni? Betul. Lembut je bahasa Inggeris tu kan? Kalau lembut. Mom, take my towel please. Oh, sedap je dengar cakap. Kalau cakap macam tu dengan mak. Eh, ni sambil-sambil tu awak salin eh. Salin, settle eh. So, cikgu tunjuk lagi satu. F darab dengan G. Oh, sejuk. So, yang ni salin dah. Settle eh. Faham kan? So, boleh refer juga tajuk dalam buku tu lah. Contoh 17. Contoh 17 eh. Okay, cikgu terang lagi satu. Sebab pendarapan ni kita dah 2 minggu dah ni. Video cikgu sepah dah. Dekat YouTube tu. Tinggal tengok tak tengok je. Okey, F darab dengan G. F darab dengan G. So, F tu kita ada negatif 2, 7. So, G kita ada 4, 3. Cikgu dah buat contoh ni tadi kan? Ni matrik 2 kali 1. Ni matrik 1 kali 2. So, jawapannya mesti 2 kali 2 matrik ni. So, jawapannya... Zah, sambil-sambil rakang tadi. Mas selingnya tu banyak sangat. Dua, negatif 2 darab 4. So, negatif 8. Negatif 2 darab 3. Negatif 12. 7 darab dengan 4. 28. 7 darab dengan 3. 21. So, jawapan dia matrik 2 kali 2. Boleh? Boleh eh? Okey. So settle untuk pendarapan, tak nak cerita lama-lama, kita masuk kepada matrik songsang. Okey, matrik songsang dulu eh. Lepas tu baru kita cerita matrik identiti lah. Cikgu nak habiskan hari ni tajuk tu. So, matrik songsang. Ha, tulis sikit nota sikit. Matrik songsang. Okey, contoh. Contoh satu eh. Ada tak ada kelas lah ini? Tak ada. Kalau suruh mari, kita mari. Tahu balik ke tidur. Satu, dua, tiga, empat. Oh, ya, tengok. Mari makan je lah. Terbalik lah. Ada makan ke? Makan tu. Kantin. Tolong sikit. Okay. Matrik A, satu, dua, tiga, empat. So, kalau kita songsangkan A, mesti ada negatif satu macam ni lah. Ha, ni istilah dia. Kalau A, matrik A kita songsangkan A negatif satu. Ha, kalau matrik B, kita songsangkan B negatif 1. Tu cerita dia eh. Boleh anak murid cikgu? Boleh. Ya, tak apa nak jawab. Rasa atas katik belaka ni. Okey. So sekarang ni bila kita songsangkan matrik A? So kita akan dapat A... A negatif 1 eh. Okey, bila songsangkan kena study eh. Yang ni A, ni A, ni B, yang ni C, yang ni D. Okey, mesti 1 per A darab dengan D, A darab dengan D tolak dengan B darab dengan C. Okey. Lepas tu kita terbalikkan D dengan A. D dengan A ni kita terbalikkan dia. Okey. B dengan C kita. B dengan C ni kita tukar simbol dia. Kalau kat sini positif 2. So kat sini negatif 2. So, kalau kat sini positif 3, sini negatif 3. So, ni cerita dia eh. Ni cerita dia first.
D dengan A. Tak payah tukar. Macam mana? A dengan D tak perlu. Kita terbalikkan dia saja. Okey, contoh dia. So, satu per. A darab dengan D. 4. Tolak. B darab dengan C. 6. Lepas tu, kita terbalikkan dia. 4. Kat bawah ni jadi 1. Betul? Betul. So, yang B ni, kita tukar simbol saja. Negatif. Mana pen cikgu? Eh, negatif 2, negatif 3. So, jawapan akhir awak akan dapat 1 per 4 tolak 6, negatif 2. So, 4, negatif 3, negatif 2, 1. So, kat situ eh. Okay, lepas tu kita buat. Semua ni didarabkan dengan yang dalam lah. So, cikgu tulis sebelah sini eh. 1 per dengan negatif 2 darab 4. So, awak akan dapat negatif 4 per negatif 4 ke 4? 4 per negatif 2 eh. So, 4 per negatif 2. Okey, yang sebelah sini. Negatif 2 per negatif 2. Sebelah sini negatif 3 per dengan negatif 2. Yang hujung sekali ni 1 per negatif 2. Okey, so selesaikan negatif 4 bahagi negatif 2. So awak akan dapat jawapan akhir negatif 2. Negatif 2 eh. Yang ni potong negatif-negatif dapat 1. Yang ni dapat 3 per 2. Yang ni dapat 1 per negatif 2. Okay, ni jawapan akhir dia. Boleh? Boleh. Nah, sambil-sambil tu salin dulu. Nah, kejap lagi cikgu bagi soalan. Matrik Song Sang. Ni apa? Eh, dah tu dah. Mana? Nombor apa depan ni? True ni. Depan ni apa? Depan ni. Cek. Di sini tu. Dah hantar ke Din sana? Ada yang tu. Belakang tu pula. Ha. Dia kata benda okey. Dia macam saya cakap dia kontak Nazar. So, dah eh? Dah. Dah okey. Kita tengok. Tengok dah buku sikit lah. Mana pula buku tek jago ni. Okay, ni matrix identity. Okey, ni matrik Song Sang yang cikgu cerita pada awak tadi. Ni matrik Song Sang eh. Matrik Song Sang. Okey, tentukan sama ada matrik berikut matrik Song Sang. Okey, jelaskan jawapan anda. Okey. So sekarang ni kita nak tentukan yang ni matrik Song Sang ke tidak eh. Ni matrik Song Sang ke tidak. Okey, macam mana solution dia? So matrik Song Sang dulu. Cikgu cerita matrik Song Sang dulu eh. Tadi kita selesaikan dia. Kalau kita selesai dekat sini 4 1 negatif 7 2 eh. 4, 1, min. Berapa tadi? 4, 1, cikgu. Negatif. 7, 2 eh. Betul tak? Cikgu. Ya.
Tak nampak skrin cikgu. Tak nampak skrin? Haa. Habis tu yang lain senyap je. Cikgu left tadi. Cikgu left? Ya betul lah awak ni. Ya betul. Cikgu left. Haa, nampak tadi. Sekejap, habis data je. Hai mah, cikgu pakai prepaid. Come on lah cikgu. Cikgu pakai lain, tak care lah cikgu nak left. Sekarang ni apa yang awak nampak? Tak nampak apa. Tak nampak apa. Blur, blur. Cikgu pun tak nampak? Okey, okey, dah nampak dah. Oh, dah kulit tau. Aduh. Tak ada kulit. Cikgu putih melepak lah cikgu. Layar ni. Layar. Bukan main yo, cikgu. Macam mana kelak ke? Habis handsome dah rasa. Eh, apa? Tak jadi lah. Tak tahu. Mahu tak? Macam atas 5 lah kan? Haa, masuk kelas matematik ada. Saya. Saya boleh bagi A ya. Budak 5 cemerlang ni semua A matematik ni. Tak apa, anak kelas bayar kita kita offer. Okey. Hello, anak murid cikgu. Nampak tak skrin tu? Nampak. Ni matrik songsang. Ni matrik songsang cerita dia. Okey, sekarang ni tentukan sama ada matrik matrik berikut matrik songsang bagi 4, 1, 7, 2. Ingat tak 4, 1, 7, 2? Then, kalau cikgu left bagi tahu lah. Tiba-tiba. 4, 1, 7, 2. Betul? So, bila kita songsangkan dia? 1 per? 1 per 1. 4 kali 2? 8. 8. 8? Hantar kedai lah. Saya nak hantar t-shirt tu. Tolak 7 kali 1, 7. Betul? Betul. Lepas tu yang belakang kita buat apa? Nescafe, tarik satu. Songsang. Songsang, 2 dengan 4. 4. Betul. Yang atas tu? Negatif 1. Negatif 1. Negatif 7. Okay, so selesaikan dia. 1 per 1. 2, negatif 1, negatif 7, 4. So semua sekali ni darab dengan ni ya. So jawapan akhir akan dapat 2, negatif 1, negatif 7, 4. Betul? Betul. So, jawapan dia ya. So kita semak yang tadi tu. Dia tanya. Tentukan sama ada matrik berikut, matrik songsang bagi ni. Ini matrik songsang dia ke? Tidak. Betul? Tidak. Sebab jawapan akhir kita dapat tadi. 4, 2, negatif 1, negatif 7, betul? Betul. Eh, betul. Ingat ke terbalik macam ni? Kita dapat jawapan akhir tadi. Mana pula ni, hilang lah. Awak betul sama. Okey, ni jawapan akhir dia ni tadi kan. 4, 2, betul? Eh, ni. 2 duduk atas, 4 duduk bawah kan? Betul eh? Betul. Jadi, mana textbook awak ni? Mana textbook awak ni? Hilang dah. Hilang dah, okey. Okey, jadi ni tidak eh. Ni tidak. Jawapan kita dapat tadi 2, 4 eh. So, yang ni adalah matrik dia lah. Ni matrik songsang bagi nombor yang atas ni. Ni jawapan dia. Okey. Kalau kita tengok, dia cerita dekat sini eh. Dia cerita dekat sini. Yang jawapan yang pertama ni. Yeah. So, bila awak darabkan 4,
Ni awak selesaikan, awak akan dapat jawapan dia ni hasil darab dua matrik ni. Matrik ni dengan matrik ni akan dapat yang ni. Okey. Jadi bukan matrik songsang. Yang jawapan ni bukan matrik songsang bagi soalan dia. Kerana hasil darab dua-dua tu bukan matrik identiti. So kalau hasil darab dia yang ni dengan jawapan dia akan dapat 1001, yang ni baru kita panggil dia matrik identiti. Hello, clear tak ni? Clear. Clear macam ni. Cerita semula ya, semula. Najah. Pening lah. Ya, ya, parent biasa dah. Cikgu pun pening. Eh, kalau kita songsangkan dia, kita akan dapat negatif 1 macam tu. Betul? Betul. Okey. Jadi, kalau A darab dengan B sama dengan I. Ni matrik I ni identiti. Okey, A darab B dapat I. Ataupun A darab dengan B sama dengan 1001. Maksudnya A darab B dapat jawapan 1001, kita panggil dia matrik identiti. Boleh? Kena dapat 1001 tu. Ya, mesti kena dapat. Okey, contoh dia, contoh eh. Okey. Dia bagi matrik A ni 1 2 3 4. Okey, dia suruh cari matrik B. Okey, apabila A darab B sama dengan identiti. Faham soalan dia eh? Okey, apa maksud A darab B identiti? A darab B sama dengan 1001. Okey. So bila soalan dia, cikgu contoh kat sini, A darab B sama dengan identiti. So kita nak cari A, kita mesti songsangkan B. Kalau kita nak cari B, kita songsangkan A. Betul? Betul. Eh, ni cerita dia eh. Apabila A darab dengan B identiti. Eh, nak cari A, songsangkan B. Nak cari B, songsangkan A. Okey, sekarang ni kita songsangkan A. Songsangkan A. Dapat berapa? 1 per 1 darab 4 4 tolak 6. Betul. Okey, lepas tu kita terbalikkan dia, betul? Betul. Lepas tu kita tukar simbol dia, betul? Betul. Betul. So awak akan dapat 1 per -2. So 4 -2 -3 1. So semua nombor didarab dengan yang ni eh, tadi cikgu cerita eh. 4 darab dengan -2, so awak akan dapat jawapan -2. -2 bagi -2 dapat 1. Yang ni -3 bahagi dengan -2, 3/2. Yang ni 1 per -2. Ni jawapan dia B. Boleh? Tu A songsang. A songsang. Kita nak cari B. Kita songsangkan A. Ni nak cari B. Kita songsangkan A. Dengan syarat dia matrik identiti. Boleh? Boleh. So jawapan kat sini jawapan apa ni? B lah kan, betul? Betul. Okey, kita buktikan dia eh. Kita buktikan dia. Adakah dua jawapan awak tu matrik identiti? A darab dengan B sama dengan identiti ataupun sama dengan 1001 eh. So cikgu salin baliklah. A tu apa? 1 2 3 4. Betul. B -2 1 3/2 1/-2. Betul eh? Salah. Okey, kita buktikan dia. Adakah jawapan dia 1001? So cikgu padamlah. Senang dah nak buat tu.
Sedap. Bahagian bahagian design memang senang. Ya, pensel tukang buat. Dia kena expert dah ni dia. Dia tak ada kita bagi sepenuhnya bantuan dia. Dari segi, bila aku buat hitam-hitam lah ke, boleh je nak buat. Hitam tu senang kerja dia. Oh, boleh ni. Satu, boleh-boleh. Eh, kejap lagi saya saya pergi cure baju. Berapa yang ada tu hantar. Macam apa ada tak? Apa belah je dia kena order balik lah. Mana? Dia kata RM3,000 peserta. Yalah, peserta RM3,000 tak semua beli. Kalau dah dapat. Semua wajib bayar. Baju dah. Yeah. Oh, kita bagus punya. Bagus punya kira. RM3,000 ni masuk ni. Okey, sekarang ni. Yang ni cikgu padam dulu eh. Kita darab macam biasa dulu. Pelajar depan cikgu ni fizik mesti kena A. Matematik kena dapat A lah. Nak strong fizik mesti terer. Cikgu mudah je CV dia. Kalau awak lemah matematik, awak tak boleh nak skor fizik. Itu saja cerita dia eh, CV dia. Okey, sekarang ni kita tengok ni matrik berapa ni? Dua kali? Dua. Dua. Yang ni dua kali? Dua. So, jawapan dia mesti dua kali dua lah jawapan dia. Jawapan dia mesti berapa tadi? Satu. Satu kosong kosong satu. Ni jawapan dia. Kosong satu. Eh, kita nak buktikan. Okey, kita kira yang atas dulu. Yang ni dengan yang ni dulu eh. Ni ikut warna cikgu ni. Satu darab dengan negatif dua. So negatif dua tambah. Dua darab dengan tiga per dua. Dua darab tiga per dua. Dua kali tiga enam. Enam bahagi dua tiga. Betul? Betul. Betul eh? Okey. Kita cerita. Cikgu buat warna lain lah. Senang kan? Kliu pula kan? Yang ni. Saya puding. Kita dengan yang ni pula. Kita dengan yang ni pula. Ha, yang atas je. Kita cerita yang belah atas dulu. Jangan cerita belah bawah lagi. Atas dulu. Satu darab dengan satu. So, satu lah. Tambah dengan dua darab dengan satu per dua. Dapat apa? Negatif satu. Betul? Betul. Dua darab dengan satu per dua. Negatif dua. Dua kali satu, dua. 2 bahagi negatif 2, so dapat negatif 1. Ni cerita dia lah kat sebelah ni. Betul eh? Yang tu yang belah atas. Sekarang ni kalau kita cerita yang belah bawah. Ha, belah bawah pula. Ni cerita belah bawah. 3 kali negatif 2, negatif 6. Tambah 4 darab dengan 3 per 2. 4 kali 3, 12. 12 bahagi 2, 6. Okey, lepas tu cerita sebelah lagi. 3 kali 1, 3. Tambah dengan 4 darab dengan 1 per 2. 4 darab dengan 1 per negatif 2. So, 4 per negatif 2. So, akan dapat negatif 2 lah kat situ. Betul eh? Negatif 2. Betul? Betul. So, jawapan akhir dia berapa ni? Negatif 2 tambah 3. 1. Satu tolak kos satu. Kosong. Kosong. Negatif enam tambah enam. Kosong. Kosong. Tiga tolak dua. Satu. Satu. Betul jawapan dia? Betul. Betul. Faham kan? Matrix identity faham tak? Faham. Maksudnya bila awak darab dia. Dia cerita cikgu ulang balik. Dia dah habis lah. Last lah ni. Ya, tak apa. Warna tu kita decide kemudian. Tapi yang kru ni untuk AJK, baju untuk AJK. Jadi yang yang design belakang tu buat kecil tepi dia untuk depan. Yang belakang tu besar lah. A darab B identity eh. Okay. Hello. Ya. A darab B identity. Baiklah. Maksudnya? Baiklah habis. Habis dah ni. Cuma manage je. Lama.
Meletup handphone. Tu lah, tak ada lama kan meletup telefon. Sekejap lagi ada kelas lain pula. Macam mana nak cari A? Kelas? Songsangkan B. Macam mana nak cari B? Songsangkan A. So, selesai kelas kita hari ni. Beres? Matrik songsang settle? Settle eh. Okay. Yang terakhir sekali. Kalau bukan matrik songsang. Ini cerita matrik identiti. Panjang cerita ni. Matrik berikut songsang. Matrik identiti. Ni cerita-cerita yang cikgu cerita tadi tu lah. So awak boleh. Awak boleh. Rujuk buku awak eh. Ni yang cikgu cerita tadi eh. Okay. Ni soalan. Tentukan sama ada matrik songsang wujud. Jika wujud, hitungkan matrik ini. Songsang. Sama ini. Ni wujud tak matrik songsang? Yang ni wujud tak matrik songsang? Okay. Hari. Kita settle dulu eh. Kita settle dulu. Kita darab macam biasa dulu. Satu darab dengan 8. So akan dapat 8. Tolak dengan 4 darab dengan 2. 8. So jawapan dia kosong. Hello? Ya. Yeah. Okay. Bila jawapan dia kosong, matrik songsang ni tak wujud. Tak ada matrik songsang. So kalau macam ni, 3 darab 4, 12. Tolak dengan 2 darab dengan 5, 10. So jawapan dia negatif 2, betul? Bila ada jawapan, bermakna yang ni kena songsang. Tu yang dia solve problem dekat sini. Itu yang dia selesai secara songsang dekat sini. Faham tak? Faham. Okey, jadi bila dapat satu soalan tu, kita tengok soalan tu. Selesai tak? Sama dengan kosong tak? Kalau sama dengan kosong, dia bukan matrik songsang. Tak perlu songsang pun kat sini. Tak perlu songsang. Boleh? Boleh. Okay. So, yang terakhir sekali. Macam biasalah kerja rumah. Ha. Buku matrik 2 eh. Buku matematik 2. Okey, ni bila ni sekejap ada satu lagi. Ada satu lagi cikgu nak settlekan. Sebab habis. Kita bincang satu soalan lah. Okey, ni bentuk persamaan serentak. Cikgu special lah. Nazar ada kelas ke? Tak. Lagi jumpa Deng ke? Bila? Petang ni. Kena bagi soalan pun esen tu untuk kalau kerja sejarah. Lagi lagi kerja. Boleh lagi ke ni? Kan meletup telefon kan? Sejam dah ni. Boleh lagi tak? Boleh. Okey. Soalan persamaan serentak eh. Kita tukar dia kepada matrik. Ha, ni cerita dia lah. Ni panjang sikit lah cerita dia. 10 minit ya satu soalan ni. Okey. Satu kaji selidik telah dijalankan. Okey, kaji selidik, mana purple lah. Ha, pelajar perempuan suka kan. Telah dijalankan mengenai jualan dua jenis karipap. Ha, dua jenis karipap. Kita buat kajian. Berinti sardin dan kentang. Okey, dalam satu jam pertama, 20 karipap berinti sardin. So, sardin ni kita andaikan dia X lah. Okey, so 24X. Dan 18 biji karipap kentang. Kentang Y.
Y. Okey, tambah dengan 18Y. Okey, telah dijual dalam tempoh sejam eh. Jumlah jualan dia RM28. 80 sen. Ni cerita dia. Okey, dalam 1 jam seterusnya 30 karipap berinti sardin. So sardin tadi X eh. 30X dan 14Y berinti kentang telah dijual. Jumlah dia 29.20. Boleh? Yang ni penyataan pertama, ni penyataan kedua boleh? Boleh. Tak ada masalah tak? Tak ada masalah. Okey, hitungkan harga satu biji karipap berinti sardin. So sekarang ni kita nak cari X dan nak cari Y. Okey, awak belajar persamaan serentak tekan kalkulator dah belajar ke? Dah. Dah belajar. Cuba tekan kalkulator, dapat tak jawapan dia? Mode equation. Sekejap. Ada pegang kalkulator kan? Mode equation. Tekan 2 eh, tekan 2. So A1 dia ni 24. 24, B1 18, C 28.8, A2 30, 14 dengan 29.2. So jawapan akhir dia X tu awak akan dapat 0.6. Maksudnya 60 sen lah. Okey. Lagi satu. Y 0.8. Baguslah awak ni. Maksudnya kentang 80 sen, sardin 60 sen. Betul eh? Ni cara kita nak semak, tapi soalan dia dia nak kira dengan menggunakan kaedah metrik. Macam mana kaedah metrik? Kita tukar bentuk metrik dulu. So 24. So cikgu conteng dekat sebelah. 24. Okey, lepas tu 18. 30. 14. Lepas tu XY sama dengan 28.8 29.2. Boleh kat sini? Tukar bentuk ni boleh? Salin balik eh. 24, 18, 30, 14, XY. Okey. Sekejap. Lama pula bunyi loceng tu. Dia rindu loceng dia orang. Dia orang lama tak dengar loceng. Cikgu delete dulu eh. Tadi awak dapat tadi. X dia berapa tadi? 60 sen. Yang ni 60 sen. Yang ni 80 sen eh. Okey, bila kita tukar dah bentuk matrik. So, ni kena sebaris eh. Kena sebaris. XY sama dengan. Okey, yang ni bawa pergi sebelah. Bila bawa pergi sebelah, mesti songsang. So, cikgu tulis balik. X, Y. Kat sini eh. Supaya awak clear sikit. X, Y. So, 24 yang ni. Kita bawa pergi sebelah. Bila bawa pergi sebelah, kita songsangkan dia satu per. Okay, 24 darab 14. Berapa 24 darab 14? Hello. Oh, 336. Betul? Betul. Tolak. Yang ni darab ni betul. 30 darab dengan 18. 540. Lepas tu kita buat apa yang hujung ni? Songsang. Songsang. Balik Sang 14. Kira. 24. Yang sebelah sini? Negatif 18. Negatif 18. Negatif 30. Negatif 30. Okey, lepas tu
Sekejap ada gangguan sikit. Padam dulu. Ya. Sorry eh. Biasa lah. Online kan. Macam ni lah. Okay. Okay, so dekat sini bila kita songsang gandah yang ni, kita salin balik yang ni eh. 28.80 29.20. So selesaikan dia. Satu per berapa dapat ni? 336 tolak 540. 204. Negatif 204. Lepas tu salin balik 14. Negatif 18. Negatif 30. 24. Salin balik 28.80. 29.20. Okey. So selesaikan. Tadi awak dah tekan calculator betul. Awak akan dapat X, Y eh. So X tadi dapat berapa? X tadi dapat berapa? 0.6. 0.6 tukar pada pecahan? 3/5. Tukar pada pecahan? 3/5. Dekat sini mesti jawapan dia 3/5. Y dia berapa? 80% tadi? 4/5. Okey. So dia ada sambungan dia dekat bawah sikit eh. Yang ni, yang ni jawapan yang awak dapat ni. Okey, awak tulis jawapan akhir dia, X dia 3/5 ataupun 60% lah. 0.6. Okey, Y dia berapa? 4/5 atau 0.8. Boleh? Boleh tak ni? Boleh. Boleh. Okey. Macam mana dapat 3/5 ni? So sekarang ni, bila kita dapat soalan, kita tekan calculator, kita dah dapat jawapan betul? So bila kita dapat jawapan, dia kalau dalam periksa eh, dalam SPM lah, dalam SPM. So first kali. Okay, awak tukar bentuk matrik. Ini bentuk matrik yang awak tukar satu markah. Lepas tu satu per ni, ni kita panggil determinant ni ataupun perkali ya. Satu markah. Jawapan awak, akhir awak satu markah, satu markah. So dia tak tengok proses nak dapat 3/5 ni, dia tak tengok. Sebab dia mudahkan kita untuk tekan calculator. Yes. Boleh? Boleh. Okey. Perlu ke sekejap. Cikgu tengah sikit ya. Kelas awak ni. Cikgu nak crop yang ni. Macam mana dapat 3/5 ni? Salam sikit. Salam anak-anak muridku. Okey, macam mana dapat jawapan awak tadi eh? Ni kalau nak cerita panjang lah proses dia tu. Okey. Tak ada eh? Okey, first kali nampak ni pendarapan dua matrik ni? Nampak? Ni matrik berapa? 2x2. Ni matrik berapa? 2x1. 2x1. So first kali kita buat apa? 14 darab dengan 28.80. Tolong cikgu. Tekan calculator. 403.2. Yang ni darab dengan yang ni kan? Tambah dengan yang ni darab ni eh. Tambah. Negatif 18 darab 29.2. 525.6. Ni yang cerita yang atas. Betul eh? So sekarang ni kita cerita yang bawah. Negatif 30 darab 28.8.
Cikgu, yang atas ada negatif, cikgu. Negatif. Atas ni ada negatif kat sini? Ada. Negatif 525. Okey, tak apa. Betul? Okey. So, settle bawah pula. Negatif 30 darab 28.8. Negatif 864. 864. Apa negatif duduk atas ni? Okey. Tambah dengan 24 darab dengan 29. 700.8. 700.8. So, selesaikan yang ni. 403.2 tolak 523.6. Negatif. Negatif. 122.4. Berapa? 100? 22. Betul. Bawah? Negatif? Negatif 163.2. Ni yang hasil darab ni. So, kita kena selesaikan dengan yang depan ni. Eh, cikgu cerita 1/204. So, kat sini negatif 122.4. 163.2. So, kat sini XY. So, selesaikan yang X. X tu bahagian atas sekali. X ni. X ni bahagian atas eh. Ha, jadi, negatif 122.4 per dengan negatif 204. So, potong negatif. Yang ni yang awak potong, awak akan dapat jawapan dia berapa tadi? 0.6. 0.6 ataupun pecahan tadi? 3/5. 3/5. Atau 0.6. Ni yang atas. Yang bawah? 0.8. Dapat kan? Negatif 163.2 bahagi dengan negatif 204. So, negatif-negatif habis. Pecahan berapa? 4/5. Atau 0.8. Ni cerita dia macam mana dapat jawapan tadi. Tapi proses ni, proses pendarapan ni tak nak cerita lah. Sebab awak boleh tekan kalkulator. Sebab markah tak ada dekat situ. So, awak tekan kalkulator persamaan serentak. Terus awak dapat jawapan dia. Sekejap eh. Cikgu, mana gambar kita tadi? Hilang habis lah. Kita gaduh sama dia orang ni. Tak boleh bagi muka sangat kat dia ni duduk depan. Okay, sekejap mana jawapan banyak-banyak tadi. So awak salin tak yang cikgu cerita banyak-banyak tadi? Salin tak? Salin. Salin eh. Jadi fahamlah cerita dia. Faham cerita. Faham eh. Okey. Cikgu nak ambil gambar awak. Cikgu nak screenshot. Boleh post yang menarik sekali. Okey, boleh tunjuk muka awak kalau nak tunjuk muka. Tak nak tunjuk muka, jangan tunjuk muka kucing tu, cikgu tak nak. Tak penting pada cikgu. Hello. Okey, cikgu screenshot yang pertama sekejap. Screen. So cikgu hantar dekat Telegram dulu. Cemerlang, 5 cemerlang eh. Sekejap. Ma.
Okey, cikgu screenshot lagi satu. Semua ada ni, 22 orang ni. Okey, one more time eh, cikgu tunjuk muka cikgu. Awak tak nak tunjuk muka awak, tak ada masalah. Cikgu tunjuk muka cikgu yang handsome ni. Okey. Okey, itu saja daripada cikgu hari ni. Exercise awak yang last sekali ah, cikgu tak stop lagi video ah, cikgu stop dulu.